Sekian nama dia Nora Elina. Siapa tahu Nora Elina? Kurang sikit lah. Yang kat atas, yang kat belakang yang nak dengar suara saya datang ke sini sebab ada pelakon Nora Elina iaitu Siti Saliha dan juga Duta Bagi Dasyik iaitu Rebi Ishak. Okey, apa yang menariknya hari ini kalau anda nak berjumpa dengan Siti Saliha dan juga Rebi Ishak boleh datang ke sini. Tapi ada syaratnya. Syaratnya ialah anda kena membeli sedikit produk daripada Enchanter dan juga Dashing. Anda kena purchase RM15 untuk mendapatkan poster. Lepas tu boleh lah. Bolehlah minta autograf daripada Siti Saliha dan juga Remy Ishak. Jadi kepada siapa-siapa yang jadi peminat nombor satu Remy Ishak dan juga Siti Saliha, boleh datang ke sini. Datang sebab event ni kita baru start sekarang sampailah pukul 4 nanti. Okey, sekarang ni sebenarnya saya nak bagi hadiah kepada anda. Jadi kat atas tu siapa yang nak menang hadiah boleh turun ke bawah. Yang bawah tu biar datang dekat-dekat sikit depan sini. Saya ada 10 hadiah untuk anda. Perfume lah. Nak bagi perfume. Nak tahu hadiah apa? Okey, tengok. Hadiahnya ialah produk kesihatan. Tak ada. Hadiahnya ialah produk dari Enchanter di mana dan juga Dashing. Jadi kalau siapa nak hadiah ni boleh jawab soalan saya ini. Siapa nak jawab? Siapa nak hadiah? Okey. Soalan pertama. Namakan Duta Dashing yang akan datang sebentar lagi. Saya rasa saya nampak makcik kat tengah tu. Okey, mari sini. Eh, duduklah belakang tiga orang ni. Belakang. Saya tak dengar. Mari sini. Apa khabar? Okey. Alamak, saya nervous pula jumpa Siti Saliha. Dah berpeluh-peluh dah ni. Okey. Apa saya nak tanya? Anda semua nak tanya apa ke Siti Saliha? Hai, yo. Bantu promosikan produk Shonten and Dashing sekali. Terima kasih banyak-banyak. I love you all. Wah, ini Siti Saliha ke Nora Elina ni? Tak, Siti Saliha. Siti Saliha. Awak sini lah. Muka awak kat sini. Nanti awak berdiri kat Remy ni kan. Ada pula peminat-peminat situ. Cemburu pula kan. Siti, awak memang dah orang kata nama semakin naik, semakin hari. Lepas Nora Elina semua marah dia kata. Masa marah? Adalah peminat-peminat tu kata kan. Banyak-banyak soalan juga diorang tanya. Ada kat Nora Elina akan ada season kedua movie ke. Tapi insyaAllah kita akan mula merancang. Dan insyaAllah akan ada Nora Elina yang seterusnya lah. Okey, selepas Nora Elina, Siti Saliha punya career macam mana? Okay, sekarang ni sebab saya masih belajar di college. Tapi saya ada lagi 2 minggu untuk final exam. Tapi lepas ni saya ada a few movies in line, insyaAllah. And lepas tu ada drama, sebenarnya epic. Itu khas untuk hari raya. So, langsung semua tunggu ya. Tapi saya takkan macam hilang macam tu. Dia memang takkan lah macam tu kan. Tapi, confident ni, bagus ni. Okay, Siti Saliha memang confident kan? Orang kata, apa rahsia ni? Confident. Dapat berjumpa dengan peminat semua. Orang kata lepas dah meletup bom-bom kan. Alhamdulillah lah. Tapi tak ada rahsia lah. Maknanya semua orang boleh buat. So, I pun every time when I start a day, kita kena berfikiran positif. Okay, sekarang ni sebenarnya kita ada hadiah dan kita ada soalan. Tapi peminat-peminat ni dia tanya tadi. Saya nak Siti Saliha yang bagi soalan. Oh, ya. Orang kata. Boleh, boleh. Siapa nak Siti Saliha yang bagi soalan? Buat sikit. Hai, teman-teman. Tapi kena jawab dah. Bangun dia, bangun. Soalan pertama. Namakan saya drama TV3. Drama saya yang latest. Siapa tahu? Mau sini, mau sini. Mesti sini. Atas. Ada hadiah. Ada hadiah. Akak kena atas sini. Ya, akak. Turun ke?
Akak akan nervous ke tengok kerana dia tak ada mata. Apa dia cakap tu? Ya, macam Masya. Alright. Assalamualaikum Kak. Siapa nama Kak? Saya nama Rohana. Okey, peminat Siti Saleha nombor satu? Ya, ya. Okey, dalam banyak-banyak drama dia yang terbaru selain daripada Nora Elena, Kak tahu siapa, apakah drama terbaru Siti Saleha? Saleha. Nora Elena. Nora Elena. Nora Saleha, what combination? Saleha. Hari saya tengok. Oh, thank you, Kak. Tengok tiap hari tapi jawapan salah. Tanya, Kak. Bukan dia salah. Terima kasih. Nora Elena ke Nora? Kak boleh pakai, Kak? Dia ada cerita bagus. Pakai, Kak. Siti Saleha. Nombor juga, Kak. Okey, soalan Siti. Baik pula, Kak. Saya tak nak penuh ni. Nombor tengok Siti Saleha dengan rumah mata. Okey, tadi saya nak bagi dah soalan ni, tapi saya nak bagi lagi. Saya Siti Saleha ni ke sini, saya baik hati lah sikit. Okey, ejakan perkataan Enchanté Paris. Eja? Okey, Kak. Apa mana kau kini banyak? Yes, yes, yes. Oh, sekiranya semua kan ada pada basket. Semua kan nak, eh. Alright. Enchanté. Alright. Terima kasih. Okay, saya kumpulkan sikit Mereka nak yang tu je. Saya main ni. Apa kata jadi pada Noah Elina? Akan dia still apa, membenci setan dan akan dia dibunuh oleh Yvonne yang jahat. Noah Elina dia bahagia dengan set semenjak waktu dia pregnant. Dia nampak set sebenarnya memang betul-betul mencintai dia. Dan sejak masa yang anak dia kena shoulder tu, dia nampak usaha set daripada situ. Macam protect dia daripada Yvonne. Jawapan yang begitu excellent. Yes. Dua-dua dapat hadiah. Betul lah. Okey, dua-dua memang dapat hadiah. Kita baik hati, tak adalah nak bagi kat seorang je. Tepuk tangan tu ada orang dua ni. Terima kasih. Okey. Hadiah dah tak ada lah. Ada-ada je lagi. Sekejap lagi ada-ada. Tapi sekarang ni pun ada-ada juga. Siapa yang dah beli produk Enchanté? Angkat tangan. Siapa yang dah dapat poster? Angkat tangan. Tunjuk poster anda. Siapa yang nak autograf Siti Saleha? Okey, kepada siapa-siapa yang belum dapat lagi poster. Ha, sebenarnya kalau nak dapat poster tu senang je. Beli produk Enchanté lebih daripada RM15, anda berpeluang untuk dapat poster. Tapi tak apa, lepas ni kita boleh tengok Siti Saleha dalam drama. Kalau jumpa dekat luar ke, kalau nak ambil gambar dengan dia, boleh je kan? Boleh. Okey, dan sebenarnya saya nak minta Siti Saleha memberi sepatah dua kata untuk peminat-peminat semua. Okey, terima kasih sebab atas sokongan. Tapi sebab saya tak berapa, saya masih belajar. Tapi saya masih akan buat program.